Okey, cepat. Aku nak letak minyak ni. Hello. Sini sini. Sekejap. Cepat. Sekejap. Sabarlah, Kak. Allah, budak ni lambat betul. Kak letak minyak dulu. Kak, macam ni okey, Kak? Mana? Tak kisah mana-mana. Yang penting akan nampak kurus, tinggi, cantik, flawless akan happy. Okey? Okey, good. Okey. Dah live dah. Okey. Hai, assalamualaikum semua, bersama saya sekali lagi Puan Husna di dalam dapur pesan makan. Hari ini saya akan share dengan you all resepi ikan goreng tauchu yang sangat mudah lagi fantastic nice. Okey. So, ini bahan-bahan dia. Stay tuned guys. Okey, kita dah panaskan ini. So, kita masukkan bawang putih. Okey, bawang putih, bawang merah banyak. Seumur hidup aku, ini yang pertama. Pintu hatiku diketuk. Ale. Apa orang main game yang kacau boleh tak? Masukkan bawang merah. Aduh, comel. Pak. Kacau Danish, sebelum hangus kan? Okey. Ada ayuh keke. Kak, mesti sakit kak. Inilah. Hi guys, sorry, ada masalah teknikal sikit. So kita masuk bawang merah, bawang putih. Kita dah kacau. Patah hatiku. Okey, kita dah kacau semua. Okey, bawang merah, bawang putih. Lepas tu kita masukkan tauchu. Jangan masuk terlalu banyak ya. Takut nanti dia masin. Sikit-sikit manja-manja cukup. Okey, lepas dah masukkan tauchu. Mesti pandai pembohong. Mesti pandai temberang. Abangnya dia live lah. Keluarlah. Tak adalah. Tak payahlah jalan. Jangan over sangat. Pergilah. Orang tengah happy dengan kacau boleh? Sorry, itu apa? Hi guys. Okey, kembali semula bersama saya. Puan Husna. Okey, kita dah masuk gula dan secukup rasa. Okey, dan kita boleh masukkan tomato yang telah dipotong. Masukkan tomato. Okey, kita masukkan lada besar merah. Okey, dan kita masukkan cili padi kalau nak pedas. Kalau tak nak pedas, tak apa, boleh skip je. Tak payah letak macam saya suka pedas. Kalau tak pedas, tak kick. Kan? Okey, kita dah hampir nak siap. Terima kasih semua pada yang sudi tengok saya live daripada mula sampai lah nak ke penghujung ni. Ya tak, Danish? Okey, dah boleh bau, dah sedapnya. Okey, dan kita boleh masukkan ikan yang telah digoreng. Bila Kak goreng ikan tu? Tadi Kak dah goreng kan awal pagi tadi. Okey, so kita tunggu sebentar biar kuah tauchu ni meresap kat dalam ikan-ikan ni. Lepas tu dalam 5 minit macam tu kita tutup api. Siaplah. Kejap ke? Awak sedap tak, Danish? Bolehlah. Danish, boleh tak sekali je Danish? Sedap. Besar betul. Budak kecil ni nak uji. Ni tak ada panggil kecil kan? Besar dah. Okey. Ikan tauchu saya dah nak siap. Lemas. Siapa lemas? Tolong. Okey, dah siap. Kita akan angkat ikan tenggiri tauchu kita. Masuk air. Okey, kita angkatkan. Sedapnya. Kamu masuk ni. Ikan tauchu ni. Danish, tolong pegang kaki cak Danish. Pegang apa? Allah. Pegang apa? Panas. Pegang ni. Cepat orang tengok live memang luar kak. Baik, sayang. Panas dah, sayang.
Okay, almost done. Nah, Daddy tolong ambilkan kitchen towel akak nak. Mana? Alhamdulillah, ikan goreng taichir is done. Ha, so siapa-siapa yang termiss tengok saya punya video live, jangan lupa pergi ke YouTube channel saya, comment, like and share. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye bye. Bye. Pergi tutup live tu. Tutup ai. Bang. Okey, jumpa lagi insya-Allah. Bye bye. Bye. Eh, akak. Woi, ramai yang follower kita kak. Ya ke? Siap ada orang nak order lagi. Berapa orang? Ha. Berapa orang dah ni? 150 orang. Eh, biar betul. Alhamdulillah. Tapi, di mana ada staff? Kita mana cukup tangan setakat akak seorang nak masak, lepas tu dengan Danish yang tak berapa nak tolong. Bang. Macam mana kita nak buat sampai untuk 150 orang? Ha, mustahil lah. Tak ada yang mustahil kalau B ada di sini. Kan, Danish? Kejap lagi, B bawa surprise. Surprise. Okey. Agak-agaklah kan. Surprise apa, eh? Mungkin agak. Nak tahu apa jadi lepas ni? Sama-sama kita saksikan apa yang akan berlaku selepas ni. Okey? Siapa, eh? Cik sayang. Kak, kita tak buat apa-apa kali ini ke? Masak ke apa ke? Nope. Today, kitchen close. Mana tak ada nampak papan ni close-close kat sini? Sayangku, aku lagi. Oh, yeah. Sayang. Hai, okey. Okey. Ya, okey. Okey. Saya okey, B pun okey. Semua okey. Apa saya cantik tau hari ni. Thank you. B handsome tak? Tengok sini. Tak. Okey, itu betul. Apa nak B nak keluar kejap. Apa nak beli barang, nak kirim apa-apa tak? Tak. Bunga? No. Apa lagi ya? Apa lagi? Tanak. Okey. Lagi satu, dalang-alang ni bina minta duit boleh? Tak ada duit, ada duit. Duit semalam ada lagi. Okey, saya baik. Eh, pintu sanalah. Salah pintu. Danish. Apa? Malam tadi akak tengok fon abang. Ada satu perempuan nama Cik Sayang telefon dia. Cik Sayang? Cik Sayang? Wah. Akak janganlah bersangka buruk sangat dengan abang dia tu. Tu mungkin orang panggil Cik saya sebab dia selalu sayang orang kot. Tak kira. Tak payah nak bersangka baik sangatlah. Ha? Dalam kata erti lain, si abang Aidil tu ada affair dengan perempuan dekat luar sana nama Cik Sayang. Kalau tak kenapa nama dia tu tanda nama Cik Sayang. Faham tak? Dapat kakak baru, dua orang boleh madu. Lagi bagus. Kau ni kan
Kak, jangan kak. Kau ni mulut kan laser betul lah. Aku tengah mudi, kau tambah lagi aku punya mudi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Inilah dia. Okey. Apa-apa Cik Usna cakap, iyakan saja. Jangan melawan. Okey? Iyakan, Cik. Buat takut. Buat takut? Jangan takut sangat. Dia bukan hantu. Tak apa, tak apa. Saja kurang. Kira pun tak boleh. Okey. Sayang! Sayang! Bi datang. Mana sini? Buat badan. Okey. Sayang, kenalkan. Intern baru yang dicari. Hai. Ayah over lah. Hai. Saya Cik Sayang. Salam, salam. Hai. Bagus, cium tangan. Bagus. Saya sebenarnya bawa menu baru untuk pesan makan. Asam pedas ikan. Betul. Jadi? Jadi kalau Puan izinkan, saya boleh ajar Puan masak. Excuse me? Kamu budak intern nak ajar saya yang dah ada Facebook follower dah 100,000, dah ada Instagram follower 100,000, YouTube channel 100,000. You nak ajar saya? No. Pembetulan ya. Dalam sejarah hidup saya tak ada orang ajar saya melainkan mak saya. Ya, jadi tak ada istilah awak akan ajar saya melainkan saya yang ajar awak. Betul. Faham? Faham. Serap sangat ke awak masak tu? Keluarkanlah. Okey Puan Husna, ini adalah bahan-bahan untuk kita buat asam pedas ikan merah. Okey, ini adalah ikan merah, tomato, bendi, bunga kantan dan daun kesan. Cili yang telah dikisar, kunyit, halia yang telah dikisar, bawang putih yang telah dikisar, bawang merah yang telah dikisar dan juga asam jawa. Air asam jawa. Air asam jawa. Okey. So macam mana apa step dia? Okey, pertama sekali kita masukkan minyak dulu. Boleh kata. Yang duduk sebelah dia tu kenapa, Bi? Ada ruang di sini. Kalau macam tu dia ni saya duduk sebelah sana. Aku di sana dia ni. Kita masukkan semua minyak ni. Okey. Okey, dan kita tunggu sehingga dia panas. Macam mana nak tahu kalau minyak tu dah panas? Mungkin dia akan hilang bunyi-bunyi letupan tu. Mungkin ya. Ya. Okey. Okey Puan Husna, minyak dah panas jadi kita boleh masukkan bahan-bahannya. Okey, kita masukkan halia ni. Oh, tu halia eh? Ya. Lepas tu kita masukkan ya, kita masukkan bawang putih. Sayang, selamatkan diri. Lepas tu kita masukkan bawang merah yang telah dikisar tadi ya. Okey. Ini pakai blender ke tumbuk? Ni blender. Malas ya nak tumbuk. Tumbuk macam mana? Diam Danish. Okey. Macam tu. Jadi kita kacau-kacau. Kita kacau-kacau ya Puan Husna. Lepas tu kita boleh masukkan cili yang telah di blend. Oh, masuk terus eh? Masuk terus. Puan Husna. Masuk okay. Terus kita. Ini dia ada berpeluh-peluh ni. Iyalah sibuk. Okey. Diam. Lepas tu Puan Husna, kita masukkan sedikit saja Bi gagak rupanya budak ni. Serbuk kunyit. Sikit je. Gagak pun gagak tapi tetap cantik. Kakak lagi cantik tau. Betul tak sayang? Thank you, Bi. Kalau cantik banyak bebel apa cerita? Cantiklah tu. Banyak cantik. Akak bebel. Saya jadi diam. Diam. Okey, Puan Husna, kita tunggu sampai cili ni dah pecah minyak. Okey. Ni saya tolong basuh boleh? Payah sibuk. Kalau macam tu Danish yang pergi basuh eh? Tak payah sibuk. Pergi sana Danish. Nak try pun tak boleh. Berapa lama ni nak tunggu dia pecah minyak ni? Saya ni banyak benda ni, saya banyak tempahan nak buat ni. Sekejap je Puan Husna. Saya nak buat live lagi ni.
Ha, ramai follower saya kat Instagram, Facebook tengah tunggu saya nak buat live ni. Bau dah naik dah Pak Husna. Bau dah naik. Apa dia bau apa tu? Bau dia dah abang boleh bau. Boleh saya cuba. Okey, abang cuba. Bau perfume cik sayanglah. Wangi ni perfume. Terima kasih. Aduh, panas. Panas? Ada juga yang tidur luar malam ni. Okey, saya rasa dah pecah minyak dah ni. Okey. Rasa-rasa nak tahu ya sebab, atau tidak? Ya, sebab minyak dia dah berada dekat atas. Okey. Lepas tu kita masukkan air asam jawa. Okey. Lepas tu kita masuk setengah saja daripada ni ke dalam cili. Orang kan cakap tangan tu gerak. Setengah aje. Setengah aje kita masukkan. Okey. Mungkin boleh sikit. Padah juga cik saya masak Kan. Mesti sedap kan. Okey, lepas tu kita masukkan duduk dia. Daun kesum, kita masukkan semua. Dah cuci tangan belum? Saya dah cuci tangan dah Puan Husna tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, dah cantik dah Puan Husna, macam Puan Husna juga. Kan. Cik saya lagi cantik. Lepas tu kita masukkan bunga kantan. Sedap ni Puan Husna. Betul? Saya tadi nak cakap apa lagi sebab saya tak rasa lagi kan. Betul. Rasanya saya yang masak sedap kan. Lepas tu kita masukkan bendi, tomato. Tak, kita masukkan ikan dulu. Mana satu ni? Tak, kita masukkan ikan dulu. Okey. Sebab kita tak nak bendi dengan tomato tu lembek. Jadi kita masukkan last kali. Pandai ke tidak turunkan ikan tu? Nervous sikit Puan Husna. Lepas tu agak-agak kalau bukan agak-agak Puan Husna. Ikan dah masak aje, dah menggelegak, colour pun dah tukar. Kita boleh masukkan bendi dan juga tomato. Lepas tu? Okey, jadi saya rasa bukan saya rasa lagi. Memang confirm ikan ni dah masak. Jadi kita boleh masukkan bendi. Kita masukkan je semualah bendi. Lepas tu kita masukkan tomato pun. Mesti sedap kan Danish kan? Yalah. Kita masukkan je semua. Diam Danish. Dia cakap sikit suruh diam. Bau pun dah sedap Puan Husna. Saya tak tahu sedap ke tak. Sebab saya tak rasa lagi ya. Rasa pedas ni pun bau, perfume cik sayang pun bau. Memang dua-dua wangi. Okey Puan Husna, sekarang ni menu kita dah siap. Jadi sekarang ni kita masukkan dekat dalam ni. Kita transfer dia kat dalam ni. Bau pun dah sedap dah ni pun. Okey puan boleh rasa. Tak apa. Kejap lagi je saya rasa. Tapi puan, saya rasa memang menu baru yang saya cadangkan ni puan memang boleh membantu memperkembangkan pesan makan puan. Oh ya. Okey puan. Okey. Tapi itulah macam saya cakaplah kan. Kalau sedap, saya telefon awak. Kalau awak tak dapat panggilan daripada saya tu, jawapannya tidaklah kan ya. Saya rasa sampai sini sajalah puan. Saya balik dulu ya puan. Saya bawa Okey, ambil. Itulah nak cakap. Macam mana? Okey. Bye. Sayang, jangan datang balik lagi. Buat orang marah saja. Jangan datang. Betul cantik. Sayang, okey. Hasan. Nak tahu apa jadi lepas ni? Sama-sama kita saksikan apa yang akan berlaku lepas ni. Okey? Ini semua kau pasal.